Ya, berikutan sambutan pengunjung yang amat menggalakkan. SME Corp memutuskan untuk melanjutkan penganjuran e-pameran hingga 4 Ogos. Ia merupakan sebahagian pengisian sempena Minggu PKS Kebangsaan yang berakhir semalam. Menerusi kenyataan, SME Corp memaklumkan pelanjutan tersebut bagi memberi ruang kepada PKS di seluruh negara menggunakan platform e-pameran yang boleh diakses melalui portal MyAssist MSME. 506 pempamer dari seluruh negara telah menyertai acara tersebut yang dirasmikan Perdana Menteri 30 Jun lalu. Diadakan julung kalinya secara dalam talian. Ia disertai pemain industri PKS, kementerian dan agensi berkaitan, juga institusi kewangan berkaitan PKS. 29,000 pengunjung maya e-pameran telah direkodkan sepanjang 7 hari penganjuran. Orang ramai boleh melayari portal MyAssist MSME di alamat tertera.